Okey, dalam subtopik 3.3 A, okey, kita ada sketch compare number on Argand diagram. Okey, kita ada 3.3 B ya. Okey, dalam 3.3 A kita akan lukiskan sketch compare number on Argand diagram. Jadi kita ada dua paksi ya, paksi paksi Y, okey, imaginary number, imaginary axis. Okey, jadi kita biasa guna label I lah. Di real number kan, kita akan label guna R sahaja. Jadi tak perlu tulis penuh lah. Kita tulis I dengan R, berapa besar ataupun berapa kecil lah I dengan R. Jadi kita akan tandakan. Okay, katakan kita ada satu nombor kompleks iaitu A tambah BI kan. Jadi dia letak di A itu adalah real. A adalah real dan B ni adalah imaginary kan. B negatif. Okay. Jadi kita akan lakarkan paksi ni. Jadi apa kita akan lakarkan kan, di Z itu Z di situ Z sama dengan A tambah BI kan. Jadi kita boleh gunakan nilai X sebagai ganti kepada A, dan nilai Y sebagai ganti pada I kepada B lah. Okay. Jadi X itu adalah real, Y adalah imaginary kan. Ikut tanda lah, kalau negatif daripada sebelah negatif lah. Okay, di atas ni semua kalau kamu nampak bahagian B ni negatif, positif dia berada di atas lah. Jadi positif ni bahagian negatif lah untuk imaginary. Jadi bahagian sini negatif untuk real, positif untuk real lah. Okay, atas. Okay, tengok contoh lah cara nak lakarkan kan. Kita ada 4 contoh lah di sini. Z sama dengan 1 tolak I lah kan. Jadi yang pertama ni, okay, ni pasti I, pasti R lah kan. I dengan R. Pasti X ini adalah X, ini adalah Y lah. Jadi sebabkan satu ni positif, satu lah di sini kan positif, dan satu negatif di sini. Jadi tandakan satu titik dan buat garisan ni lah. Lalu lengkaplah agar-agar kamu tadi lah. Kena ada garisan ni daripada origin ni kepada titik tadilah. Kena buat garisan ni. Tak boleh titik saja. Okey. Okay, B pula. Okey, B ni negatif 3 kan. Jadi negatif 3 ni adalah bahagian X lah. Negatif 3 di sini, dia negatif, dan 4 positif I dia kan. Ditandakan satu titik, buat garisan dan tandakan titik lah. Kita lakarkan saja kan. Jarang lah soal untuk upload kita lakar kan. Jadi lakar tu tak perlu ikut skala sangat lah. 3 dan 4 di pasti I, pasti R lah. Okay. C pula, contoh yang ketiga, negatif 3 ya, negatif 7 kan. Kedua-duanya negatif. Okay. Negatif 3 real dan negatif 7 lah. Pastikan kamu ada pasti I, pasti R, dan tandakan titik ni lah. Buat garisan ni dan tandakan titik. Okay. D pula, kita ada 4 dengan 5. Kedua-duanya positif di sebelah sini lah. Positif 4 dan positif 5 kan. Tandakan titik, buat garisan lurus kan. Jadi itu cara plot, cara lakar lah. Kita tengok yang okay.
Jadi perkara yang paling penting, kalau kamu lakakan, jadi buat berdua paksi ni, paksi I, paksi real I R. Jadi ikutlah mana kedudukan dia kan. Jadi buat satu garisan ni, buat bulatan, buat apa ni, titik, itulah ada saja, dan labelkan lah. Labelkan saja apa nilai A dia, apa nilai B lah. Okey, ini kosong. Itu saja lah. Okey, untuk lakakan. Okey, 3.3b kita ada modulus dan juga argumen lah. Jadi apabila kita ada laka complete number tadi, apabila kita ada laka complete number, kita boleh cari dua apa ni, dua karakter yang dua perkara yang kita perlu cari. Yang pertama adalah modulus dan juga argumen lah. Apa itu modulus, apa itu argumen? Modulus adalah garisan tadi, garisan yang kamu lukis tadi kan, yang kita tandakan tadi, itu adalah modulus. Jadi kita akan kira berapa panjang ni tadi. Panjang ni dengan menggunakan formula lah, special. Dan kita akan kira juga argumen. Argumen itu adalah sudut daripada pasi X ni kepada garisan tadi kan. Jadi kita ada formula juga untuk cari theta ni kan, di sini kan. Okay, ini adalah kedudukan bagi A dengan theta lah dalam Venn diagram. Kita tengok formula dia kan, belum kita tengok contoh nanti. Jadi formula untuk cari modulus, modulus adalah R, simbol lain dia adalah Z dalam bracket lah. Jadi formula dia adalah nilai bagi A ataupun X tadi kan, kuasa 2 tambah dengan nilai bagi Y kuasa 2. Jadi kalau ada nilai Y yang negatif, X yang negatif, kamu letak dalam kurungan lah kan, square root. Jadi panjang dia menggunakan ini formula Pythagoras theorem lah. Right? Dia punya argumen pula, dia menggunakan jadi argumen dia punya simbol adalah theta. Jadi formula dia hanya menggunakan formula inilah, shift tangent. Jangan gunakan sin, jangan gunakan cos lah. Cosine jangan gunakan lah. Gunakan tangent sahaja. Apa yang formula yang special tu dia tangent y bahagi x, b bahagi y lah. Mesti y di atas, nilai bagi imaginary dibahagi dengan nilai bagi real. Okay. Value of imaginary divide with value of real. Okay, tekan shift tangent, dapatlah sudut tadi lah. Okay. Nah, kita tengok ada apa ni, 4 keadaan kan di sini untuk terutamanya untuk argumen. Okay, argumen. Okay, katakan kita dapat satu complex number berada di sebelah apa nama ni, di sebelah sini lah, sebelah atas ni kan. Jadi kan dia sebenarnya terbagi kepada 4 keadaan lah kan di sini. Okay, sini satu. Jadi kalau dia berada di sini kan, kalau dia berada di sini, ini adalah kuadran yang pertama kan. Ini kuadran yang pertama. Theta itu sama dengan alpha lah yang kita kira ni kan, sama dengan nilai sudut ni. Kamu tekan saja shift tangent ni, memang jawapan dia sama dengan itulah. Macam teorem Pythagoras, macam trigonometri kan. Okey, kalau dia berada di
kuadran yang kedua ni, sekuan yang kedua ni, mana sekuan kedua ini kan. Jadi nilai shift tangent yang kamu kira tadi itu belum memberikan nilai sebenar bagi theta lah, ataupun argumen ni. Kamu kena tolakkan alpha tadi, defined angle itu dengan 180 lah. 180 tolak dengan alpha di sini. Kalau dia berada di koordinat yang kedua, yang ketiga pula, di sebelah bawah ni kan. Jadi nilai bagi alpha itu mesti ditambahkan dengan 180 kan? Dan yang keempat, koordinat yang keempat, samalah 360 tolak dengan alpha. Okey. Jadi reference angle itu biasanya reference angle mesti lebih kurang daripada 90 kan, di sini. Apabila kamu tekan shift tangent y bagi x itu, nilai dia mesti kurang daripada 90 dan dia mesti positif lah. Positif. Baik, kita tengok contoh cara cari modulus dengan argumen. Kan? Kita tengok contoh yang pertama ni. Jadi dia berada di find modulus and argument. Jadi yang ini dia berada di kan, kalau lukis dulu, kita cuba lakarkan dulu. Dia berada di satu positif, real yang positif, real yang positif. Dia berada di bawah ni, satu dan negatif satu. Jadi dia punya argumen dia mesti 360 lah, tolak dengan shift tangent tadi. Shift tangent 1 bahagi dengan 1. Ini kan 1 bahagi dengan 1. Jangan bawa negatif lah. Kita tengok contoh dia kan, macam mana nak buat. Right. Okay, kita dapati memang dia berada di sebelah sini lah, bawah ni. Okay, dan keempat, dia kalau dia berada di cos apa ni, 270 hingga 360 kan. Kita tengok sudut lah. Okay, jadi modulus dia satu, modulus ni 1 cos 2. Tak, kalau tak ada negatif tak perlu tak dalam kurungan lah, tambah dalam kurungan 1 cos 2. Jadi square root 2 lah, 1 tambah dengan 1, jadi 1.41 panjang ni. Jadi argumen pula, argumen dia shift tangent 1 bagi 1. Yang negatif ni tak perlu bawa lah, 1 kan, ni tak perlu bawa. Jadi kamu akan dapat 45. Sebabkan dia berada di sini, mesti tolak dengan 360 tolak dengan 45 ni lah, dapat 315. Jadi sudut ni lah adalah 316. Ini adalah alfa lah. Baik. Jadi besar sudut ni memang 315 saja. Kita tengok soalan yang kedua pula. Contoh yang kedua, negatif 3/4. Jadi negatif 3/4 lah dia memang di sini. Jadi di sini mesti nilai dia punya argumen itu mesti 180 tolak dengan nilai shift tangent tadi lah. Shift tangent 4 bagi dengan 3 ni, 180 tolak dengan shift tangent 4 bagi 3 ni kan formulanya. Jadi kita tengok modulus dulu. Modulus dia senang lah. Negatif 3 ni, negatif 3 di cos 2 tambah 4 cos 2. Jadi square root 25, junjung dapat 5 lah. Memang tepat 5. Panjang ni adalah 5 lah, panjang garisan ni. Panjang itu adalah yang ni adalah 5 lah. Kita
tengok argument pula. Jadi argument kamu cari dulu reference angle dia. Shift tangent 4 bagi 3, 4 dibagi 3, tidak dapat 53/13. Jadi sebabkan daripada sebelah sini, kamu kena gunakan formula ni lah. 180 tolak dengan 53/13 dapat 126/87. Okey. Soalan yang ketiga, negatif 3 dengan negatif 7 kan. Di sini jadi sebelah sini mesti 180 tambah lah dengan nilai shift tangent 7 bahagi 3. Dengan 3 bagi 7 masih 7 bagi 3 y. Nilai y ni bagi dengan nilai x lah, 7 bagi 3. Ini formula dia. Kan? Dapat 66/8. Jadi kamu tambahkan 20 tambah dengan ni dapatlah 246 lah. Jadi modulus pula disebabkan kedua-dua negatif, tak dalam kurungan lah. Tak dalam kurungan, 9 tambah 49 dapat 58, dapat 7/62. Okey. Last sekali. Untuk soalan yang terakhir 4, 5 lah. Jadi memang di sini ni special, sebabkan dia memang berada di kode ni, kamu tak perlu tolak apa-apa lah. Jawapan dia sama dengan alpha tadi, yang ni kan, tak perlu tolak. Alpha sama dengan shift tangent 5 bagi 4, tak ada negatif, memang senang lah. Jadi theta itu 500/34. Dia punya modulus pun tak ada negatif, dapatlah 6/4 lah. Jadi bagi ni senang sikit nak kira lah. Okey, kalau keluar salah ni memang senang. Okey, itu berkaitan dengan 3.3 lah, agan diagram. Dalam agan diagram ni, saya ulang sekali lagi ya, dia ada paksi y dengan paksi x. Paksi y adalah imaginary, paksi x adalah real. Saya nak ingat, jadi yang A tambah BI kan. Jadi yang X pula tambah Y I kan. Jadi yang real, A adalah real, adalah pasti X. Yang imaginary adalah pasti Y lah. Okay, itu cara kamu lakukan. Jadi dia ada 4 kedudukan lah, 4 kedudukan jawapan. Sama ada dia berada di kita tengok tadi kan, dia berada di sebelah kuadran 1, kuadran 2, kuadran 3, kuadran 4. Jadi formula untuk cari modulus sama seperti Pythagoras theorem, dan argumen hanya menggunakan tangent lah, shift tangent y bagi x. Mestilah nilai imaginary bagi dengan nilai real lah, jangan terbalik salah nanti. Okey. Okey, itu saja untuk 3.3. Terima kasih.